وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muslimin para jemaah yang dirahmati sekalian, janganlah ada di antara kita yang berkata-kata ketika khatib kita membaca khutbah dengan perbuatan sedemikian akan menghilangkan pahala jemaat. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا وإمامنا وحبيبنا وأسوتنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudara-saudaraku sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya berpesan kepada diri saya dan juga kepada tuan-tuan agar kita semua dapat bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Dan janganlah kita semua mati, melainkan kita semua berada di dalam agama Islam.
Saya juga menyeru agar kita semua dapat meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengerjakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala kepada kita, dan kita meninggalkan, kita menjauhkan segala apa yang ditegah oleh Allah di mana saja kita berada, walaupun siapa diri kita, tinggi mana pun pangkat yang ada pada diri kita, banyak mana sekalipun harta yang kita ada, semuanya ini tidak memberikan apa-apa kesan dan nilaian di sisi Allah Subhanahu wa taala, melainkan bagaimana takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudaraku sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hasad bermaksud berharap dan berusaha agar sesuatu nikmat yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang terhapus. Manakala ghibtah bermakna mengharapkan nikmat yang dimiliki oleh seseorang turut dimiliki tanpa berharap nikmat tersebut luput daripada orang lain. Sebenarnya apakah yang disarankan dalam agama kita? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi isnatayn, rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, wa rajulun ataahu Allahu al-hikmah fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Maksudnya, perasaan hasad dan dengki itu dilarang kecuali pada dua perkara. Yang pertamanya, dengki terhadap seseorang yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepadanya harta dan dia membelanjakannya pada jalan kebenaran. Yang keduanya, seseorang yang dikurniakan hikmah dan dia berhukum dengannya dan mengajarkannya. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Menurut Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, istilah hasad dalam hadis ini sebenarnya membawa maksud al-ghibtah, yaitu keinginan untuk memperolehi nikmat seperti orang lain tanpa rasa mahu melihat nikmat tersebut ditarik balik daripada orang itu. Maka sudah terang lagi bersuluh, al-ghibtah dianjurkan oleh agama kita dan al-hasad perlulah kita hindarkan. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, suka untuk saya membawakan kisah daripada sebuah hadis. Anas bin Malik menceritakan ketika kami sedang duduk bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebentar lagi akan muncul di hadapan kalian seorang ahli syurga. Kemudian muncul seorang sahabat daripada golongan Ansar, janggutnya masih basah kesan air wuduk. Terlihat tangan kirinya sedang membawa sandal kepunyaannya. Keesokannya, hal yang sama kembali berulang hinggalah pada hari yang ketiga. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri untuk meninggalkan majlis, Abdullah bin Amr bin Al-As mengikuti lelaki tersebut dan meminta untuk menginap di rumahnya selama 3 malam. Lelaki Ansar tersebut mengizinkannya. Setelah tiba pada hari yang ketiga, maka Abdullah terus terang berkata, saat aku beranjak pergi, lelaki Ansar itu memanggilku dan berkata, amalanku hanyalah yang engkau lihat. Hanya sahaja aku tidak menemukan perasaan dengki dalam hatiku kepada seorang Muslim, dan aku tidak pernah hasad kepada seseorang pun atas kebaikan yang Allah berikan kepadanya. Mendapat jawapan yang memuaskan ini, Abdullah berkata, inilah amalan
yang menghantar engkau, yakni menjadi ahli syurga. Sifat inilah yang kami tidak mampu. Hadis riwayat Imam Ahmad. Maka suka hati menekankan, sekiranya sifat hasad terlintas di dalam hati kita, apakah yang perlu kita lakukan? Antaranya, kita perlulah memperbanyakkan istighfar, selalu mengingat kebesaran Allah dan sentiasa mensyukuri kurniaan Allah kepada kita. Selain itu, tanamkanlah sifat rendah hati serta rasa kasih sayang dan saling menghormati sesama insan. Sebagai seorang yang beriman juga, kita dianjurkan berdoa seperti mana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hajj ayat yang ke-10. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Maksudnya, wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa saudara-saudara kami yang mendahului kami dalam iman. Dan janganlah engkau jadikan dalam hati kami perasaan hasad, dengki dan dendam terhadap orang-orang yang beriman. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya engkau amat melimpah belas kasihan dan rahmat-Mu. Saudara-saudaraku sidang jemaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa yang dapat saya simpulkan dalam khutbah kita pada hari ini? Yang pertamanya, peliharalah hati kita dan buangkanlah rasa dengki dan juga sifat ingin menjatuhkan orang lain. Yang keduanya, bantulah hati kita ini untuk bersyukur apabila saudara kita mendapat nikmat dan berusaha serta berdoalah agar Allah Subhanahu wa taala juga mengurniakan nikmat yang sama kepada kita. Yang ketiganya, lapangkanlah dada, ringankanlah jiwa kita untuk membantu dan mendoakan kebahagiaan buat orang yang lain. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima. Maksudnya, dan sesiapa yang melakukan kejahatan ataupun menganiaya dirinya sendiri dengan melakukan maksiat, kemudian dia memohon ampun kepada Allah, nescaya dia akan mendapati Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin 'azim. Amarakum bis salati wat taslim 'ala nabiyyil karim. Qala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Saudara-saudaraku sidang jemaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi saya mengambil kesempatan ini
menyeru diri saya dan juga tuan-tuan agar kita gunakan kelebihan pada hari Jumaat yang ada pada kita untuk kita banyak-banyak berselawat ke atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang telah dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واشمل اللهم بعنايتك وتوفيقك على ملكنا ke bawah budi yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong ke-16 As-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahi Syah Ibn al-Marhum Sultan Haji Ahmad Syah Al-Musta'in Billah wa kadzalika maulana tuan yang terutama Tun Datuk Seri Utama Ahmad Fuzi bin Haji Abdul Razak yang di-Pertuan Negeri Pulau Pinang. Allahumma dfa'an al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma dhahara minha wa ma batan عن بلدنا هذا خاصة وعن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. تحصنا بالعزة والجبروت واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعذاب مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضارا إلا كشفته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستدير. أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن